Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM untuk mata pelajaran pendidikan kesihatan bersama Cikgu Muhammad dan juga Cikgu Siti Zubaidah selaku jurubahasa isyarat kita pada hari ini. Baiklah Cikgu, pada segmen ini mungkin sedikit rumusan ataupun sedikit penerangan daripada Cikgu lagi. Boleh, terima kasih Syafiqah. Setelah kita lihat bakat-bakat mereka tadi, jadi kita nak tunjukkan kepada anak-anak murid kita, mesti kita pernah melihat wajah-wajah mereka ini. Mereka ini adalah tokoh-tokoh wira dan legenda negara kita. Dan setiap daripada mereka ini dah mengharumkan nama negara kita. Ya, seperti Cikgu, yang kita dapat lihat, kita ada Datuk Lee Chong Wei, kita ada Panda Lela Rinong, kita ada Datuk Nicole and David, kita ada Allahyarham Tan Sri P. Ramli dan kita ada Allahyarham Sudirman Haji Arshad. Dan mereka ini dah mengharumkan nama negara. Bila mereka yakin dengan diri mereka, bermakna mereka boleh menunjukkan kebolehan diri mereka. Walaupun mereka ini berbidang dalam bidang yang berbeza, dalam bidang hiburan dan juga bidang sukan, tetapi keyakinan itulah yang akan membawa mereka terus pergi ke hadapan. Jadi, begitulah anak-anak murid kita yang berada di rumah dan juga yang berada di atas talian. Apabila anda yakin dengan diri anda, anda boleh tunjukkan kelebihan yang ada pada diri anda. Jadi, Syafiqah, setelah kita melihat pencapaian anak-anak murid kita itu tadi, keempat-empat anak murid kita ini tadi sebenarnya mereka dah menunjukkan keyakinan dalam diri mereka. Apabila dia tunjukkan bakat dia, cara dia bercakap, cara dia melontarkan jawapan dan sebagainya. Jadi, anak-anak kita ini sebenarnya anak-anak yang terbaik. Ya, Cikgu. Anak-anak yang terbaik. Yakin pada diri walaupun mereka hanyalah seorang murid di sekolah rendah, tetapi keyakinan itu boleh dibina daripada sekolah rendah lagi, bangku sekolah. Apabila mereka sampai dewasa nanti, mereka boleh jadi manusia yang berguna, boleh jadi anak yang terbaik untuk keluarga mereka. Jadi, sebagai tanda kita penghargaan kepada mereka, sebab mereka dah yakin dengan diri mereka, kita bagi keempat-empat bintang untuk mereka ini dan berikan tepukan gemuruh untuk keempat-empat mereka. Jadi cemerlanglah mereka pada hari ini. Betul, Syafiqah. 5 bintang. Tahniah semua. Okey, Cikgu. Sebelum kita mengakhiri rancangan kita pada hari ini, mungkin Cikgu boleh kongsikan bagaimana murid-murid di rumah boleh membuat latihan bagi mata pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih, Syafiqah. Anak-anak murid yang berada di atas talian dan juga yang berada di rumah, anda boleh dapatkan sumber bahan pembelajaran kita pada hari ini di dalam portal rasmi Sumberku KPM. Di situ mereka boleh dapatkan bahan, mereka boleh buat latihan, mereka boleh belajar dekat situ. Sebab semua bahan-bahan kita dah simpan di satu tempat dan mereka boleh akses pada bila-bila masa. Okey, baiklah. Boleh rujuk pada pautan sebentar tadi. Ya, Cikgu. Kita akan mengakhiri rancangan kita hari ini dengan persembahan. Ya, betul. Cikgu, ada sedikit nyanyian daripada Cikgu Muhammad kita. Terima kasih, Cikgu, kerana berada bersama kita pada hari ini. Sama-sama. Dan juga murid-murid atas talian, terima kasih. Dan tak lupa juga Cikgu Siti Zubaidah selaku jurubahasa isyarat kita. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Jom, Cikgu. Jom. Kita nyanyi sama-sama. Ya. Jika kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu. Jika kau fikirkan kekalahan, kau hampiri kegagalan. Jika kau fikirkan kemenangan, kau hampiri kejayaan. Sama-sama. Engkaulah apa kau fikirkan, terkandung dalam pemikiran. Kau fikir boleh melakukan, fikirkan boleh. Percaya apa kau lakukan, tabah apa kau usahakan. Bertindak atas kemampuan, engkau boleh. Kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu.
Jika kau fikirkan kekalahan, kau hampiri kegagalan. Jika kau fikirkan kemenangan, kau hampiri kejayaan. Eh, wah.